Kalau kita balik pada asasnya, yeah. apakah tujuan diadakan kad OKU ini? Dan mm. kalau boleh, Tuan Pak Mah ceritakan sedikit bagaimana uh, kategori. Ya, mm. ya. Yeah, yeah, yeah. uh, mm. Apakah kategori yang wujud di bawah sistem kad OKU di mm. Malaysia ni sekarang? Okay. Terima kasih. Soalan yang bagus dan ramai yang ada kalanya publik tak tahu. Yeah. Jadi mm. kita berperanan juga untuk memaklumkan kepada publik bahawa kad OKU ni mm -hmm. uh, adalah yang pertama untuk memberi Uh, bantuan ataupun perkhidmatan kepada orang kurang upaya. Okey. Yang kedua untuk kita nak tahu taburan orang kurang upaya di negara kita. Uh, di mana OKU penglihatan paling ramai contohnya. Ah uh, OKU autism contohnya sub kategori autism paling ramai di daerah mana, negeri mana, bandar mana. Contohnya so kita boleh tahu. Peranan yang ketiga adalah untuk menyediakan perkhidmatan kepada orang kurang upaya. Contohnya katakan di kawasan yang uh, contoh Brickfields eh. OKU penglihatan paling ramai berdaftar hmm. di Brickfields. So apakah jenis kemudahan yang disediakan perlu disediakan kepada OKU penglihatan. So perkara hmm. seperti itu boleh digunakan oleh policy makers ataupun pembuat dasar di luar sana, terutamanya agensi kerajaan ataupun pihak swasta untuk mereka menyediakan kemudahan dan juga apa-apa keistimewaan kepada orang kurang upaya mengikut kategori, mengikut subkategori dan sebagainya. So tujuan utama itulah tiga tujuan uh -huh. kenapa kad OKU itu diperkenalkan di negara kita. Balik kepada soalan kedua tadi, adakah, apa apakah kategori-kategori uh -huh. yang ada Uh, di bawah pendaftaran OKU buat masa ni kita ada tujuh kategori. Okey, kategori paling, paling ramai adalah fizikal. Yang hmm. kedua, uh, pembelajaran. Okay. Yang hmm. ketiga, uh, per, uh, apa yang ketiga penglihatan. Yang keempat yang uh, quite alarming adalah OKU mental. Semakin bertambah. So okay. kita kena semua ambil peringkat umur. Uh, semua peringkat umur okay. tapi kebanyakannya yang dewasa lah. Kalau hmm. untuk yang apa mental. Kemudian kita ada uh, pendengaran. Okey, kemudian uh, pertuturan mm -hmm. dan pelbagai. So pelbagai itu ah. uh, saya nak maklumkan juga bahawa pelbagai adalah lebih daripada satu kombinasi ketidakupayaan. Contohnya seorang OKU pendengaran mengalami uh, OKU fizikal juga contohnya. Okay. So dia hmm. dianggap sebagai OKU di bawah kategori pelbagai.